Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dalam channel Masak Bersama Cik Ia. Kali ini Cik Ia ingin kongsi resepi jeruk lada. Bahan yang kita perlukan cili. Yang ni Cik Ia guna cili untuk buat solok lada. Terpulang korang nak guna cili mana. Lepas tu garam satu sudu. Lepas tu dua sudu makan gula, cuka dan juga bekas kaca. Okey, mula-mula kita potong dulu cili ni. Potong je ikut kesesuaian yang korang nak lah. Kalau Cik Ia potong tidak terlalu tebal dan tidak terlalu nipis. Nanti mudah korang nak makan nanti. Okey, Cik Ia guna cili ni untuk mengelakkan dia terlampau pedas lah. Kalau korang nak pedas, guna je cili betul tu, cili burung ke ataupun cili padi ke ataupun cili yang siam punya tu. Terpulang ya. Untuk jeruk lada ni, lada jeruk ni kita bolehlah buat. Lepas tu kita perlu simpan. Lagi lama kita simpan lagi sedap dia punya rasa. Kemudian jeruk ni kita boleh makan dengan nasi pun boleh ataupun dalam mi celup, mi sup ataupun bihun sup. Terpulang boleh je. Boleh juga makan dengan bihun goreng ataupun mi goreng, boleh je. Saya lagi suka kita buat banyak-banyak, lepas tu simpan je dalam peti. Okey, kita potong semua. Sebab tadi kita dah cuci, sekarang kita potong je lah, tak payah cuci dah sekejap lagi. Okey, proses seterusnya kita perlu masukkan cili ni dalam balang kita ni. Masukkan cili ni dalam balang kaca kita. Sebab apa Cik Ia guna balang kaca? Sebab nanti kita nak guna cuka. Kita tak nak lah nanti kalau guna plastik tu dia ada efek. Kalau kita buka kaca ni konsen selamat lah. Ok, seterusnya kita masukkan gula. Gula ni dua sudu makan ni. Seterusnya garam. Garam satu sudu makan. Tapi rasa ni korang boleh adjust lagi kalau korang nak adjust. Terpulang lah nak letak garam lebih ke, tak kisah. Seterusnya kita masukkan cuka. Cuka ni kita kena masuk sehingga paras lada ni. Okay, letak sehingga paras lada. Banyak mana lada, banyak tu lah cuka korang kena letak. Dia jeruk dengan cuka lah supaya lada tu masam. Kita tak boleh tambah air tau. Nanti tak jadi. Tengok. Dah memenuhi paras lada. Okey, tengok. Kita tekan-tekan sikit dia jadi rapat. Nanti korang perlu tutup rapat, lepas tu simpan. Tak simpan dalam peti pun tak apa. Kalau nak tapi kalau nak tahan lama, simpan dalam peti. Kalau esok dah nak guna, tak perlu simpan dalam peti. Okey, dah siap. Kita ambil penutup dan tutup. Inilah hasil lada jeruk yang kita buat semalam. Selamat mencuba. Jangan lupa tau subscribe, like, komen channel Masak Bersama Cik Ia. Bye.